Salam pengakap. Hai semua, kembali lagi bersama saya Dana Briana Benet, pengakap pemimpin dari KLM 05. Dan hari ini, seperti yang kita lihat, kita akan belajar bagaimana untuk memperoleh satu lencana pengakap kanak-kanak yang telah saya pilih. Dan lencana ini merupakan lencana kepandaian dalam kategori pengetahuan, yaitu membaca peta. Dan kod lencana ini ialah LK1025. Mari kita mulakan. Terdapat beberapa perkara penting yang kita akan belajar dalam video ini. Pertama sekali yaitu pengenalan, kedua nota, ketiga tugasan atau syarat, dan keempat contoh tugasan yang telah saya lakukan. Mari kita teruskan kepada pengenalan. Sebagai pengenalan, lencana pembaca peta ialah lencana kepandaian kategori pengetahuan dalam skim pelatihan pengakap kanak-kanak. Dan lencana ini merupakan salah satu lencana yang boleh diambil untuk melengkapkan syarat lencana kemajuan keris perak, di mana ia memberi penekanan kepada kemahiran membaca peta, penggunaan kompas, menentukan bearing, dan juga mengenal arah mata angin. Bukan itu sahaja, lencana ini diberi kepada ahli pengakap kanak-kanak sebagai mengetahui pengetahuan dan kesungguhan dalam ilmu geografi, seperti arah mata angin, bearing, dan jenis-jenis peta, dan juga penggunaan kompas. Mari kita teruskan kepada nota kita pada hari ini. Pertama sekali kita akan belajar mengenai peta. Apa itu peta? Peta merupakan sebuah lukisan atau gambar yang menunjukkan sebuah tempat atau kawasan yang dilihat dari udara. Apakah kegunaan peta? Peta digunakan bagi melihat taburan ciri fisikal dan ciri budaya sesuatu kawasan. Baiklah semua, hari ini kita akan belajar ataupun mengetahui 3 jenis peta. Peta yang pertama, peta atlas, peta yang kedua, peta pelan, dan peta yang ketiga ialah peta lakar atau peta topografi. Dan hari ini kita akan fokuskan kepada peta lakar ataupun peta topografi. Peta lakar ataupun peta topografi ialah peta yang menunjukkan bentuk muka bumi dan ciri-ciri fisikal serta buatan manusia menggunakan simbol, warna, dan garisan kontur. Dan peta ini digunakan untuk mengetahui keadaan sesuatu kawasan dengan lebih terperinci. Bagaimana kita melukis peta lakar ataupun peta topografi? Ada beberapa perkara yang kamu harus tahu. Pertama sekali, peta lakar perlu mempunyai tajuk. Yang kedua, peta lakar perlu mempunyai pemidang. Ketiga, perlu ada arah mata angin. Keempat, terdapat simbol. Dan kelima, terdapat petunjuk kepada simbol-simbol dalam peta lakaran itu. Jika kesemuanya ini ada, maka peta lakar ataupun peta topografi ini boleh digunakan. Sebentar tadi saya ada katakan peta topografi mempunyai ciri fisikal dan juga ciri budaya. Ciri fisikal merupakan ciri semula jadi dan bukan buatan manusia. Contohnya bentuk muka bumi, saliran, dan juga tumbuhan semula jadi. Tapi untuk ciri budaya, ia adalah ciri yang terhasil dari aktiviti manusia atau buatan manusia. Contohnya pertanian, perlombongan, perindustrian, petempatan, pengangkutan, dan juga perhubungan. Dalam peta lakaran ataupun peta topografi, ciri fisikal dan ciri budaya ini dilihat dalam satu simbol ataupun dilukis dalam satu simbol. Dan seperti yang kita lihat, ini adalah simbol yang kita boleh letakkan dalam peta lakaran kita. Seperti yang Anda lihat dalam slide di sebelah saya, kita dapat lihat beberapa contoh simbol fisikal. Contohnya tasik,
nipah, hutan, pantai, sungai, rumput, dan banyak lagi. Dan ciri fisikal seperti yang saya sudah katakan merupakan ciri-ciri semula jadi. Manakala kita lihat kepada ciri budaya, kita boleh lihat ada sawah padi, ada getah, ada kilang, ada jalan raya, dan banyak lagi. Dan ciri-ciri budaya ini merupakan ciri-ciri buatan manusia. Dan terdapat banyak lagi simbol yang kita boleh lihat, dan Anda juga boleh cari sendiri di laman Sesawa. Bukan itu saja, terdapat juga penggunaan ayat singkatan dalam peta lakar ataupun peta topografi. Contohnya E sebagai alur, PP sebagai balai polis, HOSP sebagai hospital, KG sebagai kampung, SIK sebagai sekolah, PT sebagai parit, S sebagai sungai, BT sebagai bukit, G sebagai gunung, LDG sebagai ladang, PDG sebagai padang, PD sebagai pejabat daerah, PP sebagai pejabat pos, dan yang terakhir KB sebagai perkuburan. Seperti yang Anda tahu, peta lakar ataupun topografi juga mempunyai warna, dan warna-warna ini menunjukkan maksud yang tersendiri. Pertama sekali, kita dapat lihat warna hijau menunjukkan dataran rendah seperti hutan ataupun tumbuh-tumbuhan. Warna merah menunjukkan jalan kereta api. Warna kuning menunjukkan dataran tinggi seperti bukit. Warna coklat pula menunjukkan dataran tinggi untuk pergunungan. Warna biru merupakan sungai, paya, tasik, ataupun laut. Warna putih pula menunjukkan kawasan bersalji. Dan yang terakhir, warna hitam yaitu untuk bangunan. Untuk memperoleh rencana pembaca peta ini, kita harus juga mengetahui tentang arah mata angin. Dan seperti yang kita lihat, terdapat 8 pecahan mata angin utama. Pertama sekali, utara, selatan, timur, timur laut, tenggara, barat, barat laut, dan juga barat daya. Namun, secara keseluruhannya terdapat 16 pecahan mata angin. Dan kita boleh lihat dalam gambar yang dipaparkan, apakah 16 pecahan mata angin tersebut. Kita teruskan. Seterusnya, kita juga dapat mengetahui arah mata angin melalui kompas. Jadi, kompas mengandungi anak panah yang dibuat daripada jarum besi bermagnet. Dan terdapat 4 arah utama kompas, yaitu utara, selatan, timur, dan juga barat. Huruf-huruf yang terdapat dalam kompas menunjukkan arah mata angin utama. Jarum kompas pula akan sentiasa menunjuk ke arah utara magnet. Dan bearing ataupun arah perjalanan yang diukur dalam darjah, 0 darjah sehingga 360 darjah, akan bermula dari arah utara mengikut arah pusingan jam. Adakah Anda tahu, kita juga boleh menentukan arah mata angin menggunakan matahari. Jadi, bumi berputar pada paksinya dari barat ke timur. Keadaan ini menyebabkan matahari kelihatan terbit di sebelah timur dan terbenam di sebelah barat. Oleh itu, kita dapat menggunakan matahari sebagai panduan untuk menentukan arah mata angin. Bagaimana kita mengukur ataupun menentukan arah mata angin menggunakan matahari? Mari kita baca paparan ini. Pertama sekali, kita perlu berdiri menghadap ke arah matahari. Jika matahari di sana, kita akan berdiri menghadap matahari. Dan kedua, arah di hadapan Anda ialah timur untuk matahari terbit, manakala arah di belakang Anda ialah barat. Jadi, kita akan depakkan kedua-dua belah tangan. Tangan kiri Anda akan menunjukkan arah utara, manakala tangan kanan akan menunjukkan arah selatan. Ini adalah contoh bagaimana kita boleh menentukan arah mata angin menggunakan matahari.
Kamu juga boleh mencoba sebentar nanti. Seterusnya, kita harus juga mengetahui apa itu bearing. Jadi, arah sesuatu tempat dapat diukur dengan menggunakan bearing. Bearing ialah arah sesuatu objek atau tempat dari satu titik rujukan. Dan unit yang digunakan ialah darjah. Dan bearing boleh diukur dari arah utara, yaitu 0 darjah mengikut arah pusingan jam. Bagaimana kita mengukur bearing sudutan? Terdapat 3 langkah yang perlu kita ketahui. Pertama, tentukan 2 titik, yaitu titik X dan juga titik Y. Kemudian, lukis garisan lurus yang menyambungkan kedua-dua titik ini. Langkah yang kedua, tentukan titik rujukan. Titik rujukan ialah titik X. Dan di sana kita akan lukis arah mata angin. Dan yang ketiga, letak pusat jangka sudut pada titik rujukan ataupun titik X. Dan bearing sudutan akan diukur dari utara, seperti kita lihat dalam paparan, utara yaitu 0 derajat hingga ke garisan XY. Sekarang kita akan masuk kepada tugasan ataupun syarat untuk memperoleh rencana membaca peta ini. Baiklah, ini merupakan tugasan ataupun syarat-syarat untuk kita memperolehi rencana pembaca peta. Dan untuk pengetahuan, tugasan ataupun syarat ini kita boleh dapat di dalam buku skim latihan pengakap kanak-kanak. Tanpa membuang masa, mari kita lihat kepada tugasan pertama. Tugasan pertama meminta kita melukis mata angin 8 pecahan dan menunjukkan arah kedudukan mata angin itu dengan berpandukan arah matahari terbit dan matahari terbenam. Seperti yang Anda lihat, ini merupakan kerja ataupun lukisan saya yang saya laksanakan sendiri untuk melaksanakan ataupun menyiapkan tugasan pertama ini. Kita akan lihat video untuk tugasan pertama. Kita teruskan kepada tugasan kedua. Tugasan kedua meminta kita untuk melukis petunjuk dengan menggunakan simbol dan warna pada sebuah peta. Contohnya simbol jalan raya atau jambatan, jalan kereta api, bangunan, sungai ataupun tali air, dan juga tumbuhan. Dan ini saya berikan satu peta lakar Kampung Langsat, dan melalui ini Anda bolehlah melukis petunjuk dan menggunakan simbol yang terdapat dalam peta ini. Dan saya juga telah menghasilkan sendiri ataupun menyiapkan tugasan kedua ini. Mari kita lihat dalam video tersebut. Seterusnya, untuk tugasan ketiga yang meminta kita melukis sebuah peta kasar sekitar tempat kamu tinggal, dan kita perlu tambahkan petunjuk seperti bangunan, tanaman, sungai, dan lain-lain. Kita dapat lihat dalam paparan ini merupakan peta tempat tinggal saya.
Dan saya juga telah melukis peta lakar ataupun peta topografi berdasarkan peta ini. Dan mari kita lihat peta yang saya lukis. Bagi tugasan yang keempat, kita perlu mencari sudut bearing, di mana kita perlu melukis dengan menggunakan alat geometri ataupun kita panggil sebagai pembaris protektor. Jadi, dapat kita lihat dalam paparan, saya telah sediakan contoh bearing ataupun sudut yang kita perlu cari. Dan saya juga telah menyediakan video saya sendiri dalam melaksanakan tugasan 4 ini. Tugasan yang terakhir ialah kita diperlukan untuk berjalan kaki sejauh 5 km bersama sekawan di kawasan persekitaran. Dan sekembalinya kita harus memberi laporan atas perkara yang ditetapkan. Contohnya, mendapatkan maklumat dari satu tempat yang ditetapkan. Dan kita harus juga membuat lakaran berkenaan dengan perjalanan kita itu. Baiklah, itulah tugasan ataupun syarat yang perlu kita laksanakan untuk mendapatkan rencana pembaca peta. Namun, kita perlu ingat, kita hanya perlu memilih 3 tugasan saja untuk memperolehi rencana ini. Saya harap video ini sedikit sebanyak dapat membantu kita untuk belajar bersama-sama untuk mendapatkan rencana pembaca peta. Jumpa lagi!